Depan yang tinggi ni adalah Hotel Meininger Amstel yang aku stay di Amsterdam ni. Hotel ni sebelah je dengan Amstel Station yang korang nampak. Kita orang keluar dari arah tu. Itulah Amstel Station. Pengangkutan awam sangat mudah didapati dari sini sebab ada bus, tram dan juga train. Okey, jom kita quickly review bilik ni. Okey, bilik ni ada toilet lah macam biasa. Alright, toilet ni asing. Dan macam biasa kat sini tak ada bidet, tak ada water dekat ni. Dekat sini saja ada. So macam tadi dia punya bilik mandi dekat sini. Alright, so boleh ambil wuduk dekat sini, senang. Okay. So bilik ni layout dia kita bunk bed lah. Macam ala hostel. So ada 1, 2, 3, 4, 5, 6. So ada kat atas tu ada cermin. Cermin situ. Ada lampu kat sini. Macam tu. Pemandangan. Okay, kita berada di Amstel. So tengok macam typical punya English punya rumah. Tapi sekarang kita berada di Amsterdam ya. Nampak tenang. Itu dekat sana tu. Itu ada dia punya rail yang mana station yang kita stop tadi di Amstel Station. Dekat sini pun ada. Pemandangannya sama. Setiap katil dia dah berikan towel. Okay. Kat sini kita boleh nampak ada lagi kat sini. Setiap katil lah asal kita. Alright, atas tu TV very standard. Asli berapa inch ni, kecil saja ni. Ada tempat duduk macam ni. So agak serabut sikit sebab kita baru sampai. Dia tak ada locker ataupun walk-in wardrobe. Just very minimal punya setup dengan hanger sahaja. Dan ada cermin. Macam yang korang tengok, boleh refill air di lobi seperti apa yang anakku tengah buat ni. Dan ini adalah keadaan dalam lobi Hotel Meininger Amstel. Inilah suasana dan keadaan di dalam Amstel Station, stesen train, tram dan juga bas yang aku cerita di awal tadi. Kat situ ada penampakan tu, nampak tu? Nampak tu? Tu yang bilik nombor berapa tu? 1, 2 tu. Allah, apa tu? Nampak hantu tu? Your phone is 90% charged. Please disconnect cable. Tengok tu. Nampak tak? Oh gosh. Ini adalah pemandangan sewaktu pagi dari bilik Hotel Meininger yang aku stay ni. Ada yang korang tengok dia tengah berbasikal. Ini memang kebiasaan dekat sini. Kabus yang masih tebal. Very calm, very demure, very cutesy. Ni pukul 10.30 Amsterdam dekat Hotel Meininger Amstel, Amsterdam. Masih lagi nampak macam pukul 7 waktu kita kan. Ada kabus macam tu.